Mana kah jurus tercelu kena? Tapi beli oke tak beli ha? Mohon rasa. Senam kau jual kita pun tanya nak buluk ada senam kau sebelum darah kita. Tanya nak buluk boleh apa nak duty set utara hiu hiu kena. Nama time kau banyak muka nace. Ini kan itu nuda duty set utara hiu hiu kan tu mana gute re utara time banyak muka nace. Buluk guna re. Atau nak buluk utara continue utara hema. Jangan kau jadi guna buluk re pe nama aja. Ini kan subscribe banyak kau pe. Aja di video pe kusia like share comment ala boleh nyata pe. Deher bang late atet. Video bo ya utar lagi. Nuda telah barang nuda kini jajam kena. Serdiu tak nak kene. Nono tak tu kalau gua dah kar cekam. Kalinya tu tu nono nak hujuk kena. Tadi begarak ko sama arah tu arce. Kundhara ko sama kene nyari ya. Lalu gota lalu ko sama kene nyari. Rasul kena. Mau itu boh gua kena baski tak ka. Anu nak kundhara tu ar. Aja sugra lagi boh ace. Jom hujat boh nyapa mar mar. Belor itu boh continue tahan mar. Orang tua jahat tahan kena, orang sad re, orang ya. Kita orang cai mana jauh, kalau dulu kalau dah jauh rumah lagi. Kalau mana, iya. Cai nyuk pun kaya. Itu sangat sangat jom hujan kena tak kah, cai nyuk cila. Jadi lah, emak kalau hati nya kah, lah sinyal lah macam lekar test mana kah, dalam sinyal lagi. Mana kah mana kah, tua cai mana tu, umul cai kena. Ada nyuk ter lagi boh, cila kah test mana kah. Hei jere, budia. Taja, taja benar kan? Taja. Hah? Orang ini boleh. Orang ini jurusan ini kau yang makadoni banyu kenapa? Tukar. Tukar. Hah? Video kejadian. Nak kaji betul lah jauh New Year. Cekam, emu teruk kan orang hati dekat lah. Cekam, orang ini akan dekat lah. Cora hujuk kenapa? Bawa desi bola kan orang macam jatuh cora. जहाँ तेरे जाना बन्या बोलो जितना चुड़ा वाला कना वो चल ब्लॉगर कोटिनो तहर मत हमें से वहाँ से आरोचित कोन्या लाओ हाँ नहीं वो गाय जी जो बड़ा है कना कनों नुक्का तू तो अलग साउंड होगा नहीं ना वो तीसरे क्या करा संधि ये इकुनु उठे हो नहीं उठे हो नहीं नहीं बाबूडी के लोग आता सारे दीटा दीटा कुबी है लेटा ही देखो कितने सारे हाँ सॉरी वो पांच सारे कितने बताइए तो रहो पांच तो बाजू हो जो सोची कोजी मुझे ऊपर भाई करो टाइम ऊपर टाइम नीचे नीचे से नीचे कोजी सोची कोजी टाइम ऊपर भाई हो मुझे सर सोच रहे हैं मोटे नहीं तो बहुत हम ऊपर मेरे भाई की सुपर सुपर हज़र के मालिक को सुपर आजर ये तो कॉन्ट्रैक्टर ना कॉन्ट्रैक्टर है सुपर आजर का ये कोई मुंडिया हो ये मुंडिया हो जने सब तो उठे ना मुंडिया हो मोर्गा ही बजन वो पढ़े ना तारीख ढले पूरे तालाब आराम रेगुलर किनार। रोड तोल वाचा वाकन रोड रोड को तोल दी किनार ढले दी किनार। रोड को ले तोल दी। नोटे को तो रोन अरे तोल गया। नोट तोल दी आ? Nanti kan delay hole delay di air. Hong Kong, Hong Kong, Hong Kong.
Mana kah jurus tercelu kena? Sudah beli oke tak beli ha? Mohon rau rau. Nak tebak gimana ar? Hati tu le coba aku dah kena. Nak kata tu le ni pukai di eh. Induk kating puk kau kena ar. Noi. Mal tala bahir le na, arako bina anoda yar. Nanti bukki mana arano ay? Noda tu tol kena tala. Mal tawa mal pura coba utar kena ar. Noda bina cilu kena. कौन छोटा साढ़े पांच नो नो तो मैं चार पांच नो सौ दो बस्ते नगले करते बने सब तो भाई कर देंगे तो मैं पढ़ाऊं ना कर मैं कर दूँ आप कर देंगे ना जो तो मैं पढ़ाऊं ना कर मैं तो सिर्फ Masala benar nak keluar. Masala kau kenal kena. Tunggu kau coba huyuk ka. Nanti ni jangan kau nak coba huyuk nanti. Tiada blog tu nanti kau muncir dah. Senam kau muncir dah johar ke.